sisters, tolong tulis lagu Nadia Kotengah dan Ashley. Kita baru tengok movie Kuala Lumpur tadi. It was really, really good. Sebab memang ada macam-macam yang ada kat Kuala Lumpur ada dalam movie tu. It was something fresh lah, something new, lain daripada movie before ni. So macam nak bawa kawan pergi tengok lah, memang best gila.